Ingenor. Yengoi, noi ka ka hospital da nara lai bedo. Ado, phari. Ado, yum da tek ta kai da na halak na bane. Idom cha na lai khoramini. Adu di idom cha. Koi shu lai khoramaga, ima ga pabunga shu halak ka jar. Mama ga pabunga do yam uni ni. Kapan usai, abang bisi di. Yambo, yambo, yambo. Pau nungai tabam deh ini yambo. Hei, kau dorang kan utah tadi tu bo. Yamba, lekai kita harus ini drama ama. Yamba ni tujuan kita tu. Orang uap kau ini tu ni laga. Tanau yang ini hai. Kari, kari apa? Asing ini yambo. Penting bayi na, paham dia tu na. Drama tu uru yaru ini. Tinggal bawa matunda. Orang mana? Ayah apa biru? Aduh ni ambu, mama aku yang kalian, mami yang mesti tu ambu. Hey hey, orang, nang, ayah ni tenang kau tu nang, lu selalu tak mikau. Hey, tersilau. Sasi ambu, sasi sasi. Kali ini minang nu padu la tau itu bo. Ia ngom melibak puna mak, sing de posting sa tanah bayne wan om nari. Aduh ga, mana ipang ye pangai, sing de cat kenyan muktena la itu bo kai nuomi. Aduh bo kai nuomi, mana tau isi bo. Eh, kau itu le? Aku tu bukan nak patut bawa yang bung. Kata ayat itu patut ini none. Mana mampan aku ini leluhur hebat wan ini. Madu ki, koru hebat ngang do. Asyang bah, pior mesti ini none. Mipula fudo, mesti ki iba ibu sing ini. Kupu ini mana puli do. Ais, nangau baca kan nanti. Tak tak, itu cecah lupa jani. Hozi, lebak sih dah tinggi kau lihat orang macam si. Mangga mumuk tengah di ni, suai suai mangga tu mengat ni. Tahu, hei, topun lapun kengdre. Kau ini hati pun bido, mesti dah tu mukut nak lahir. Hei, yang ni ngam dapat mafar. Mangi wakal, ini kau ni. Aduh buah ni enak. Hati kita tu, matau nana hati kita tu. Aidi, cem-cem nama, matau nana wara watiem bidra nana para poki bni. Nana nana pimcara tak tau nih temel halik. Aduh kasuk keluar nua, udik luar. Anam tak suka mcel lang tre. Case close. Nungsi, heng ni kerang anci ko. Aku ini cakap dulu mampam sih, ya mna lape. Aduh kelam bisi am pati. Tamo, yang harga di posting saya, saya tidak tahu siapa. Ayam cingnya ini mampam do. Tabak tu osu tu osi. Aisyeng dapat pasai, yang kijai. Ayam cingnya ini. Hanya kisah kerap pilih ya bodo, hujik tu yang ada. Anu bu government saya, kerap senam tu yang ada. Aisyu yang ini. Aduh bu, cepat beri adre. Tamo, tamo nak kali tu. Untuk pekerja warga jangan kanji. Hauji kima tam dabo, cahy ani ahu mang kerba mibo, kamae na pang duno. Ngelai, ayi ni hai bida, tasyuk natala, kena asulai te. Tasyuk, itai mu. Makoi ki pikli bangang sing do, makoi bu pang nawa ti tabi ada bni. Manau mo ina, ay gitaw tabi adrabit. Ma, nuri mungkin saya semai tahun ni hari ni ada pasal nak ayam yang tak berani ya. Jangan ni betul tak panas sikit tahun ni ya. Ini ayam masih masih rumit na. Aje ngah saya ini dah waris hasil na hajar itu di. Ini na ya sih ada na. Yang we, angang sih na ya. Miron miri tadi kau di. Nuri mungkin kerja sih na lo.
이니에 디네 안강시 파르 간들 로블라케 이니에 여르게고 이니에 살레 이니에 살레 이시마비 마카리마 토르네 타후리도 바 원토레 아따 비도레 에 찰람바 누이 카일레 아따 에 코이 람박 달레 툼 파미에 오 파레 아 코이 딜레 이바 헬퍼 누피도 아두노 셀 카라 부르샤 카레 에 가리에 바 맘 데 티미 나루체 간아기 마기 사나루파 아이기 고레즈 갈로 쇼 파카르베 모나 쳔가오 라이네 두디 아 파레 파레 어 파레 코 두디 아들 레모 일라게 이디야 시오네 앙앙지 둠밤 헤일레 때 돈 우마카 둠발레 미샤 누이보카 남도 우도 라이바 낭고 앙앙시부 사 우세 주데레 부동노 칼라 브라이바 앙앙시 스마인 탐브로 에이소 앙앙신 제 세나보다 둠밤 잡함도 강드바네 타박 맞자 아마도 저람도수 앙앙신 세기 칼라가 타도 오바네 와 앙앙모가디 싱리티 해그레 해그레 아두나냐 앙앙세 낭이나나 달레이 부타르가디냐 앙앙신 제 시르니 아이 부자크르기 아이 라이가시다 현장! 왜? 영장으로 가노! 영장으로 가노! 넌 까비 가노! 넌 땀기 마사 오해라 벗고! 에이! 마니! 아이 미테 미사니! 아이 땀기 마사니! 넌 계속 가노! 응! 넌 까초우라! 아한! 아이 북한 삐여! 아이! 루홍트리야 아한! 루홍트리야 봐! 아이 루홍가 덮어! 야암드러 보네! 에이! 앙앙! 에이! 넌 딜라야 되나! 아이 좀 누군들이네.